Hai semua, kita bertemu lagi. Mari kita mulakan dengan lagu pertama, yaitu Ku Daki-Daki. Ku daki-daki gunung yang tinggi, ku turun lembah yang dalam, ku melintasi padang rumput hijau membentang. Yesus besertaku, ku terbang luar angkasa, ku selam dalam samudra, ku dayung perahu di sungai. Yesus besertaku, di kanan kau ada, di kiri kau ada, di atas dan di bawah kau ada, di suka kau ada, di duka pun kau ada, karena Engkau Yesusku. Ku daki gunung yang tinggi, ku turun lembah yang dalam, ku melintasi padang rumput hijau terbentang. Yesus besertaku, ku terbang luar angkasa, ku selam dalam samudra, ku dayung perahu di sungai. Yesus besertaku, di kanan kau ada, di kiri kau ada, di atas dan di bawah kau ada, di suka kau ada, di duka pun kau ada, karena Engkau Yesusku, karena Engkau Yesusku. Haleluya, Tuhan Yesus akan selalu beserta kita karena Dialah Tuhan Allah kita. Amin. Mari kita teruskan dengan lagu seterusnya, Betapa Hatiku. Betapa hatiku, Tuhan, berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, Tuhan, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan, permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Sekali lagi kita katakan, betapa hatiku, betapa hatiku, Tuhan, berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, Tuhan, Kau memilikiku. Hanya ini
apa kabar semua? Saya berharap kamu semua kekal sehat dan kekal bertenaga. Dan sebelum kita memulakan pelajaran kita, seperti biasa, kita lipat tangan, kita tunduk kepala, dan mari kita berdoa. Mari kita sama-sama berdoa. Anak-anak, ikut saya ya. Tuhan Yesus, terima kasih kerana Engkau telah menjaga kami serta melindungi kami. Sebentar lagi, kami ingin mendengar firman-Mu. Pimpin kami Tuhan, agar kami memahami apa yang kami dengar. Ini doa kami dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Anak-anak, tajuk kita pada minggu ini adalah dosa yang pertama. Dan tajuk kecil kita adalah diusir dari Taman Eden. Seperti mana yang saya bagi tahu pada minggu-minggu yang lepas, bahawa Adam dan Hawa ini tinggal di Taman Eden. Dan kita tidak tahu tempoh mereka tinggal di sini, tetapi yang kita ketahui adalah mereka hidup bahagia di dalam taman ini. Dan taman ini adalah taman yang sangat indah. Dan mereka bebas bercakap dengan Allah seperti mana mereka bercakap dengan seorang sahabat. Dan mereka juga melakukan hal-hal yang Allah perintahkan kepada mereka. Dan sepanjang mereka berada di dalam taman ini, mereka tidak mengenal hal-hal yang jahat. Namun begitu, mereka harus belajar untuk mematuhi perintah Allah. Allah berkata kepada mereka, semua pohon di Taman Eden ini kamu boleh makan buahnya, kecuali pohon pengetahuan, kebaikan dan kejahatan itu kamu tak boleh makan. Sebab pada hari kamu memakan buah itu, kamu pasti mati. Anak-anak, pada minggu lepas-lepas kita sudah mendengar bahawa Tuhan sudah menempatkan pelbagai-bagai binatang serta haiwan di dalam Taman Eden ini. Dan di antara banyak-banyak binatang ini ataupun haiwan ini, ular adalah yang paling licik. Dan iblis menggunakan ular ini untuk menggoda manusia supaya manusia berdosa. Okey, di sini ular itu pergi kepada Hawa dan berkata, itu tidak benar. Kamu tidak akan mati. Allah berfirman begitu kerana Dia tahu bahawa jika kamu makan buah itu, fikiran kamu akan terbuka dan kamu akan menjadi seperti Allah. Dan kamu akan mengetahui apa yang baik dan apa yang jahat. Jahat kan dia? Selepas mendengar kata-kata ular itu kan, Hawa terus tengok pokok itu dan dia lihat pokok itu sangat cantik dan buahnya seperti sesuatu yang sedap untuk dimakan. Maka dipetiknya buah itu lalu dimakannya. Dan dia juga memberikan buah itu kepada suaminya dan suaminya juga makan buah itu. Pada petang itu, apabila mereka mendengar Allah berjalan di taman, mereka lalu bersembunyi di sebalik pokok-pokok. Mereka takut tidak berani untuk mendekati Allah seperti sebelumnya. Dah buat salah, takut kan? Tak mau mengaku, bersembunyi. Tetapi Allah tahu apa yang mereka buat. Allah tahu bahawa mereka sudah melanggar perintah Allah. Dan kerana ketidaktaatan mereka, Allah berkata kepada Hawa, aku akan menambahkan kesusahanmu sewaktu hamil dan juga kesakitanmu pada waktu kamu bersalin. Walaupun demikian, engkau tetap akan berakhir terhadap suamimu, namun engkau akan tunduk kepadanya. Okey. Dan Allah juga berkata kepada Adam, engkau mendengar kata-kata isterimu
lalu makan buah yang aku larang engkau makan. Oleh sebab perbuatanmu itu terkutuklah tanah. Engkau mesti bekerja keras seumur hidupmu agar tanah itu dapat menghasilkan makanan yang cukup. Dan Tuhan juga sudah semestinya Tuhan juga mengutuk ular itu tadi. Selepas kejadian ini, Adam dan Hawa tidak boleh lagi tinggal di taman yang sempurna itu. Allah mengusir mereka keluar dan Allah menempatkan malaikat dan pedang yang bernyala-nyala di pintu masuk taman itu. Okey, untuk cerita ini, kisah ini kamu boleh baca di Kejadian 3. Kamu boleh buka Alkitab dan baca lagi yang penuh untuk anak-anak yang besar, dan untuk anak-anak yang kecil kamu boleh minta ibu bapa kamu untuk bacakan untuk kamu. Anak-anak, mari kita sama-sama membaca ayat hafalan kita pada minggu ini yang diambil daripada Roma 5 ayat 19. Sebagaimana semua orang menjadi orang berdosa kerana satu orang yang tidak taat, demikian juga orang dapat berbaik semula dengan Allah kerana satu orang taat kepada Allah. Anak-anak, seperti biasa kita ada beberapa soalan untuk kamu, dan pastikan kamu sudah sediakan pen, pensel dan kertas. Dan soalan pertama adalah, siapakah yang menggoda Adam dan Hawa? Siapakah yang menggoda Adam dan Hawa? Soalan kedua, mengapakah Adam dan Hawa bersembunyi daripada Allah? Mengapakah Adam dan Hawa bersembunyi daripada Allah? Dan soalan ketiga, siapakah yang mengusir Adam dan Hawa daripada Taman Eden? Siapakah yang mengusir Adam dan Hawa daripada Taman Eden? Kamu boleh tulis jawapan kamu dan bagi kepada ibu bapa kamu untuk diberikan kepada cikgu-cikgu kamu. Itu saja pelajaran kita untuk minggu ini, dan seperti biasa sebelum kita mengakhiri perjumpaan kita, sesi kita pada hari ini, mari kita sama-sama berdoa. Anak-anak ikut saya berdoa ya, dan seperti biasa sebelum kita berdoa kita harus lipat tangan, tutup mata dan tunduk kepala. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih di atas pimpinan-Mu sepanjang pelajaran kami pada hari ini. Tuhan, kami ingin menjadi anak yang baik dan menyenangkan hati Tuhan serta hati ibu bapa kami. Pimpin kami Tuhan di sepanjang minggu ini. Ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Terima kasih anak-anak kerana meluangkan masa anda, meluangkan masa kamu untuk bersama-sama mengikuti pelajaran sekolah minggu di dalam talian. Sehingga berjumpa lagi. Bye-bye dan Tuhan berkati.